bila perlu datang hospital ni sebenarnya? Doktor dekat Facebook kata janganlah datang 2-3 pagi, janganlah datang pukul 4-5 pagi, kacau kita orang nak tidur, kacau kita orang nak tidur. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel saya, Dr. F. Razi. Nama saya Fakhrul Razi bin Ahmad Zubir. Saya pegawai perubatan di Jabatan Pembedahan. Saya nak cerita, waktu bila kita nak kena bawa pesakit, mak ayah kita, anak-anak kita ke hospital. Berbeza orang dewasa dan kanak-kanak. Okey, saya cerita pasal dewasa dulu. Kalau orang dewasa, kalau macam anda sendiri, anda rasa sakit anda tu sangat kuat. Okey, kita ada pain score 1 sampai 10. 1 tu chill-chill, relax-relax, tak sakit sangat. Sakit tapi macam ada, tak ada ke, tak berapa sure. 5 tengah-tengah, 10 tu sakit yang sakit beranak, sakit yang sampai nak nangis, sakit tu tak boleh tahan. Ada orang kata waktu sakit nombor 10 tu sakit orang bersalin. Tapi kadang-kadang persepsi sakit ni berbeza. Ada makcik tu sakit bersalin tak sakit pun, dia kata. Sakit bersalin tak sakit macam ni, sakit bersalin saya 5 je. Kalau 5 per 10, 5 je sakit bersalin saya. Makcik tu steady, anak dah 10. Anak dah 10. So kalau sakit tu different, perception different. So kalau anda rasa sakit anda tu sangat kuat, tapi kena ada skill lah, kena ada skala 1 sampai 10. 10 sangat kuat, boleh pergi ke hospital. Terus pergi ke hospital. Kita nak tahu apa masalah dia. Okey. Tapi kalau anda rasa sakit tu masih boleh tahan dalam 5, 6, mungkin anda perlu ambil Panadol dulu dan tengok respon. Lepas ambil Panadol, lepas ambil ubat tahan sakit, ambil ubat tahan sakit satu je. Panadol tu ubat tahan sakit sebenarnya. Panadol ni ada efek untuk demam, ada efek untuk tahan sakit. So ambil Panadol dulu, tengok. Sekali ambil, apa jadi? Mungkin ada kurang, bagi masa sikit. Lepas makan Panadol tak adalah tak tu hilang, dia bukan jampi. Bukan jampi. So lepas makan tu, relax dulu. Mungkin ambil masa sejam, dua jam, tengok keadaan dia macam mana. Kalau sakit dia berkurangan, boleh tunggu, observe dekat rumah dulu. Monitor simptom. Anda boleh monitor simptom anda sendiri. Kalau sakit anda tu tak boleh nak kontrol, lepas makan ubat still sakit, jumpa doktor. Tak payah tunggu-tunggu. Tapi kalau anda boleh tahan, anda cuba observe. Sebab nanti dekat hospital, doktor akan tanya macam mana sakitnya. Sakitnya tu daripada mana ke mana, dia mula di mana, dia bergerak ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah ke. Kemudian sakit dia tu sekejap ada, sekejap tak ada. Macam mana sakit tu punya karakter? Boleh hilang ke tak boleh hilang? Sakit tu ada ke benda yang boleh menyebabkan dia makin sakit? Boleh menyebabkan dia kurang sakit? Doktor nak tengok trend sakit tu. So kalau anda boleh observe sakit anda, gejala, simptom anda, anda boleh cerita kat doktor dan anda boleh bantu doktor untuk doktor diagnose. Doktor nak diagnose ni kena fikir multiple etiology, yang terpanggil multiple factor. Kalau ada karakter pain tu, sakit anda tu anda dah describe dengan baik, kita boleh terus tahu apa sakit anda. Okey, itu bab sakit untuk orang dewasa. Sebab orang dewasa boleh faham gejala dia sendiri, boleh faham simptom dia sendiri, observe dan boleh rasa benda ni boleh tunggu tak boleh tunggu. So orang dewasa boleh fikir sendiri, boleh makan ubat tahan sakit untuk test, tengok apa progress dia dalam masa 2 jam, 3 jam. Tapi kalau sakit yang tak boleh tahan 9-10, dia punya pain score 9-10, terus pergi hospital. Kalau untuk baby, untuk kanak-kanak, dia different. Ibu bapa kena lebih aware dan faham apa yang berlaku pada anak dia. Biasanya ibu bapa ni ada insting, dia ni lain sikit, anak saya ni rasa lain sikit, dia dah kurang selera makan, kurang aktif, kurang responsif. Kalau kurang responsif tu dah macam macam tu lah. Tapi ibu bapa biasanya ada insting. Okey, insting ibu bapa paling penting. Percaya kepada insting ibu bapa anda. Kalau anda rasa berbeza, ini saya lebih cerita pada bayi lah. Bayi, sebab bayi tak boleh nak bagi tahu apa-apa kat kita. Dia menangis je. So kita tak tahu apa masalah dia. Baby menangis sebab lapar, sebab nak tidur, tak cukup tidur, ataupun sakit, ataupun tak selesa badan. So ibu ataupun ayah yang jaga baby ni akan tahu apa perbezaan dia. Jadi kalau anda rasa lain, anda rasa tak sedar hati, anda rasa tak puas hati, bawa pergi jumpa doktor dan bagi tahu concern anda. Doktor, anak saya dia jadi lain dah. So doktor pun akan faham. Jumpa doktor dan minta pendapat. Rasa lain ni berbeza lah dengan biasa. Doktor rasa sebab apa? So doktor akan tanya simptom-simptom dan doktor akan
tengok multiple factor penyebab-penyebabnya, doktor akan try bagi cause diagnosis. Doktor hanya diagnose. Jadi doktor mungkin betul, mungkin tak betul. Berdasarkan simptom. Kalau simptom dia tak berapa, simptom dia vague, kita panggil simptom yang sama-sama, doktor tak tahu apa masalah juga. Kita kena buat further investigation, kena check itu, check ini, check ni. Kalau semua normal, mungkin simptom tu masih baru. Tapi kalau investigation tak okey, mungkin boleh doktor bagi tahu apa diagnosis yang doktor rasa, apa yang berlaku pada anak anda. Kepada anak-anak yang dah boleh bercakap, umur 4, 5, 6 tahun, kita boleh tanya dia, sakit kat mana? Betul ke sakit? Kalau sakit dia tak boleh tahan, kita tengok dia tak boleh tahan, bawa pergi jumpa doktor. Kalau anda rasa anda yakin untuk observe, anda bagi ubat paracetamol yang sirap tu, boleh bagi untuk tahan sakit, tengok sakit dia berkurang ke tak. Kadang-kadang anak-anak ni perlukan perhatian je. Anak nombor 2 saya tu, Kak Ngah sakit perut. Kenapa sakit perut? Kak Ngah lapar. Kita ibu bapa kena try cari apa penyebab dia. Kemudian kita tengok insting ibu bapa tu macam mana. Kalau anda rasa risau, anda rasa tak sedap hati, bawa pergi jumpa doktor. Bila anda jumpa doktor, bincang. Doktor akan tengok severity, keparahannya macam mana. Kalau doktor kata ni okey, tak apa. Semoga keluarga kita, semoga kita semua selamat dan dijauhi daripada penyakit-penyakit berbahaya, penyakit-penyakit yang mengaibkan. Semoga sihat selalu. Jumpa lagi. Jangan lupa share and subscribe. Okay? Terima kasih.